Kalau ya, saya tengok kenapa mereka speaker ni tak pergi kan? Untuk berhati-hati ni, saya jawab terus lah. Satu, dia takut kan? Dia penakut. Saya tak tahu lah tuan-tuan. Saya tengok kerajaan sekarang ni memang banyak penakut kan? Kenapa lah? Tadi di Sungai Bakaf, saya pergi cari Rafizi, dia penakut kan? Dia lari, dia tak mau debat dengan saya kan? Dia yang bertatu. Lepas tu bila dah lepas Sungai Bakaf, macam speaker pula penakut. Saya tak tahu lah macam mana boleh jadi speaker macam ni ya. So, padahal dalam undang-undang, dalam perlembagaan, kalau kita baca perlembagaan itu, maksudnya kita ikut perlembagaan itu. Sebab dalam perlembagaan itu, akta empat parti ini, dia bukan akta barisan, kan? Dia tidak. Dia dikeluar di dalam perlembagaan. 49B dengan 49B atau 49.2 macam itu. Pertama, Nabi Ibrahim cakap, kita kena baca keseluruhan. Memang kita dah baca keseluruhan. Banyak kali dah kita baca yang tak faham benda ini, saya rasa dia lah. Macam mana Perdana Menteri atau speaker yang tak faham benda ini. Dalam 49A itu menyebut bahawa macam mana kalau seorang itu bukan lagi ahli parti. Dia tunggu jatuh lah. Tunggu jatuh 49A. Lepas tu dalam perenggan bawah tu pula ada syarat-syarat yang menyebut hanya tiga sebab mengapa orang itu tak jatuh dia punya kursi. Nombor satu, kalau dia dilantik, kalau apa orang kata, kalau dia parti dia terbubar. Nombor dua ni tak salah saya lah, ayat dia sebenar boleh refer pemakaian. Nombor dua, kalau dia dilantik sebagai yang diketua dewan. Nombor tiga, kalau dia dipecat, dia pecat oleh parti. So ada tiga sebab saja yang membolehkan ikut perlembagaan yang kursi tu tak jatuh. So apa-apa tak refund speaker, benda ni jelas. Apa-apa tak refund pun, dekat ayat, dekat celah mana dalam perlembagaan tu yang speaker ni pakai. Sebab itu sebenarnya speaker ni dia tak ikut perlembagaan lah. So sebab itu saya tanya pakar-pakar dan apa yang kita boleh buat dengan speaker ni, adakah kita boleh pergi mahkamah buat judicial review dan sebagainya. Dan lepas itu ada presiden, ada duluan di mahkamah pula tu. Kalau kita tengok di Negeri, Negeri speaker telah mengatakan bahawa kena buat apa yang boleh. Sebab dia ikut perlembagaan parti dan juga ikut perlembagaan persekutuan. Pergi mahkamah, Mahkamah Tinggi telah membuat keputusan setuju dengan speaker ini yang menyatakan kena buat PRK sebab dia kata tidak ada risiko yang besar kalau kita buat PRK pun sebab orang tu boleh bertanding semula. So maksudnya mahkamah telah bersetuju tak refund perlembagaan itu sekian-sekian seperti yang kita tak refund lah. Kan? Dah ada duluan dekat situ. Lepas tu dalam perlembagaan pun jelas. So macam mana pula tiba-tiba dia kata ini tak betul lah dan sebagainya lah. So satu je conclusion yang kita boleh dapat lah, iaitu dia memang takut. Dan kenapa dia takut sebenarnya? Pada saya dia sebab nombor satu, dia tak nak jadi domino. Kesan domino macam langkah Sheraton dulu. Langkah Sheraton berlaku selepas kita menang 7 PRK. Betul-betul. Last kali sebelum langkah Sheraton itu, saya masih ingat kita menang di Tanjung Piai. MCA tu. Saya bertanding di Tanjung Piai. Dan pertama kali kita bertanding Muafakat Nasional, kan tak? Betul. Dengan bantuan PAS di Tanjung Piai. Menang berapa ni? 12,000 masa itu. Di Tanjung Piai kita bertanding lawan itu. Lepas 7 PRK kita menang besar. Lepas itu barulah sokongan tengok ada dinamik dekat situ. Dan ahli-ahli politik dan rakyat pun nampak keadaan pada ketika itu kan kena tukar kan. So ini yang kita takut. Dulu lepas 7 PRK, kali ini kita dah menang di Sungai Bakar campur 6 PRK. Kalau sudah pulang jadi 6 campur 1 campur 1 8 PRK, itu dia takut tu. So, tapi mereka ada 23, kamu ada 23, apa yang takut? Itu sebab kedua. Itu sebab kedua. Macam tadi saya tepi bincang saya, saya setuju tu. Sebab kedua begini, sekarang dia ada 151 kursi. 151 selepas 6 orang ni lompat.
151 ni adalah melebihi 2/3. 2/3 di parlimen adalah 148. Okey. Jumlah parlimen ada 222. Kalau 2/3 kali 222 iaitu 148. So apa dia boleh buat dengan 148 atau 151 ni? Dia boleh gubal atau pindah perlembagaan. Hmm. Untuk pindah perlembagaan kena dapat sokongan sekurang-kurangnya 2/3 di parlimen. So apa perkara-perkara yang dia boleh buat untuk gubal perlembagaan dengan mengubal perlembagaan ni? Salah satu ialah apabila dia apa orang kata nak buat sangat, iaitu persebadanan semula. Ya. So bila dia ada 151, dia boleh buat persebadanan semula. Dan inilah yang menjadi bahayanya yang kita saya ucap di banyak tempat, yeah, di Gombak macam saya kata. Dan dia akan buat benda ni sebelum PRU 16. Dia akan buat, saya yakin memang dia akan buat. Sebab kalau dia tak buat, dia kalah punya. Anwar Ibrahim sekarang jadi kerajaan bukan sebab dia dapat mandat rakyat. Itu yang orang kata, oh dia, yeah, naikkan harga diesel RM1.20 dia kata. Bila orang tanya, ah, saya apa benda saya dia dapat mandat. Eh, bukan, eh. Saya nak cakap pada Anwar Ibrahim, eh, awak bukan dapat mandat. Awak jadi Perdana Menteri atas sokongan 26 ahli-ahli Parlimen UMNO, yeah, campur CMC 30. Dan itu yang dia boleh jadi Perdana Menteri itu. Tetapi kalau nak kira 26 ahli Parlimen UMNO ini, 26 ahli Parlimen UMNO, dia dapat kursi menang di kawasan-kawasan ini pasal pengundi-pengundi itu bukannya mereka undi PH dengan DMP tau. Ya, yeah, ya. Yeah. Dia undi 26 kawasan ini sebab dia tak suka PH dengan DMP. Ya, yeah, betul. Mandat itu untuk tidak membolehkan Anwar jadi Perdana Menteri, ya. Eh? Saya tahulah sebab dulu pun kita masa PRU 15, eh, orang-orang UMNO dan orang penyokong Barisan Nasional telah keluar mengundi ramai-ramai sebab dia tak mahu Anwar jadi Perdana Menteri. Yeah. Sebab itu dia sokong 26 ahli-ahli politik ni untuk jadi ahli parlimen. Sekali dia dah mengundi Barisan Nasional, dapat 26 ahli parlimen UMNO ini jadi kerajaan, tiba-tiba kita undi Barisan Nasional tak nak Anwar jadi PM, sekali Zahid bawa Anwar jadi PM. So Anwar jadi PM bukan dengan mandat 26. Kalau dibuat semula pilihan raya sekarang di 26 kawasan ini, saya tak rasa 26 kawasan ini akan memberi undi kepada Anwar Ibrahim. So Anwar tak ada mandat. Bila dia nampak keadaan sekarang dengan harga diesel naik di bulan Oktober, kemungkinan mereka nak buat apa macam-macam perkara lagi, eh. Lepas tu dengan isu Black Rock ini, eh. Yang mana Black Rock ni kita tahulah, dia menyokong siapa, eh. Ini orang-orang Melayu tak suka. So kita tahu dalam masa 2.5 tahun ini dengan banyak isu-isu ini, kita tahu Anwar susah untuk dapat sokongan Melayu. Yang paling terkesan saya rasa 26 ahli parlimen UMNO tu. Sebab mereka menang tu atas sokongan orang Melayu. Sekarang orang Melayu tak lagi sokong. So 26 ni apa akan jadi? So sejak Anwar tak dapat 26 kursi UMNO ini pada semula nanti, maka dia tak boleh jadi Perdana Menteri dengan jumlah parlimen yang sedia ada. So dia tahu tidak boleh tidak, dia kena buat persebadanan semula sebelum PRU 16. Bila dia buat persebadanan semula, tambah 58 kursi parlimen, dia pergi parlimen. Sekarang dia ada 151 ahli parlimen, dia boleh kubal perlembagaan tu. Saya pernah tanya pemimpin tertinggi UMNO, kawan-kawan kita juga lah. Yeah. Saya kata macam mana, awak setuju ke tidak? Kalau mereka ni buat persoalan mula, dia kata kita takkan setuju. Saya kata awak cakap sekarang. Betul tak? Betul. Kan Presiden UMDAP Zahid Abidi setuju. Kalau tiba-tiba Presiden punya pandangan-pandangan pribadi di isu Black Rock. Ini kan betul. Kan? Kemudian inilah kan. Saya cakap terus kat sini lah, yang cakap dia takkan setuju persebadanan semua ni Timbalan Presiden lah. Tapi janganlah kot, ini cerita lama ni kawan-kawan. Saya cakap tu pasal dia memang ada pendirian dia lah, dia tahu perjuangan ini. Sebab tu saya kata tempat, saya tahu dalam dia punya hati dia tak setuju dengan apa yang berlaku ini, ya, dengan isu Black Rock, isu macam ni. Sebab itu saya cadangkan dengan ikhlas, tempat ni kawan saya, tempat awal-awal yang jelas Zahid, siapa dalam saya cakap tempat tak respon, dia tak respon, tak respon, dia tak boleh nak respon. Saya faham dia tak boleh respon dari Timbalan Presiden, eh. Nanti kan dia respon, nanti kan apa orang kata payah juga. Tapi saya pernah tanya dia lah, saya pernah tanya tempat kalau setuju ke, kalau buat persoalan mula, dia kata kita tak akan setuju. So maksudnya pandangan peribadi dia tak setuju, tapi Zahid kita tak tahu.
Sebab Zahid akan buat macam ni. Zahid akan Zahid Blackrock pun dia setuju. Apakan lagi persepadanan semula. Kalau persepadanan semula, katakan dia nak tambah 58 kursi ya. Katakan 58 kursi betul. Dia bagi UMNO 10 kursi. 10 kursi ni kawasan DAP ya. Takkan saya tak setuju sebab 26 kursi itu yang sedia ada kawasan Melayu. Saya tak rasa UMNO punya peluang cerah. So sekarang ni saya dengar pemimpin-pemimpin UMNO sekarang ni dia cari kawasan-kawasan untuk bertanding, dia tak lagi cari kawasan Melayu, betul tak? Pertama kali dalam sejarah pemimpin-pemimpin UMNO dia cari tempat bertanding, dia tak cari kawasan Melayu. Dia cari kawasan yang ada 30% peguam ke 40% kawasan bukan Melayu. Yes. So sekarang pemimpin-pemimpin ni bukan pemimpin UMNO, pemimpin UMDAP lah. Yang di atas tu sebab bila dikit alamak 70% 80% kawasan Melayu susah nak menang. So dulu kita cari kawasan Melayu. Yang apa orang kata parti-parti komponen kita yang cari kawasan pun cari kawasan Melayu. Sekarang dah terbalik. Pemimpin-pemimpin UMDAP ni cari kawasan bukan Melayu supaya dia boleh menang sebab dia tahu dia susah nak menang di kawasan Melayu. So bayangkan 58 ni buat persepadanan semula, 58 kawasan DAP, DAP offer awal 10 kawasan yang kawasan DAP macam itu di PRN, di Selangor, di mana Johan menang tadi kan? Johan Dusun Tua. Dusun Tua tu kawasan DAP. Ya, lain semua kalah. Abang menang dua je. Salah satu kawasan Dusun Tua. So dia tak nak cari kawasan-kawasan. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mempertahankan keputusan yang dibuat oleh Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul mengenai kedudukan 6 Ahli Parlimen Bersatu yang dikekalkan. Beliau juga meminta Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk membaca tafsiran Undang-Undang Perlembagaan Persekutuan mengenai Akta Anti Lompat Parti secara menyeluruh dan bukan sebahagiannya sahaja. Anwar berkata, ketetapan dibuat Johari tersebut adalah berlandaskan undang-undang yang memberi kuasa kepada speaker untuk membuat keputusan. Kalau tafsiran undang-undang kena baca seluruhnya, jangan pilih satu dan tinggal yang lain seperti mana dilakukan pimpinan bersatu semalam. Ikut undang-undang. Bukan soal Perdana Menteri, soal ketua pembangkang. Dia ikut undang-undang. Dan tafsiran undang-undang itu serah kepada speaker. Saya tidak tahu kenapa dia baca sebahagian dan tinggal sebahagian. Itu kaedah kerja politik bersatu. Macam, dalam isu BlackRock juga, mereka baca sebahagian dan tinggal sebahagian. Tidak betul, katanya. Anwar berkata demikian kepada pemberita selepas menyampaikan ucapan khas sempena majlis perasmian pada hari kedua Global Madani Forum 2024 di Hotel Sunway Putra. Beliau ditanya mengenai status 6 bekas ahli Parlimen Bersatu yang telah mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri dan kekal sebagai wakil rakyat. Anwar juga mengingatkan bahawa semasa berada di pihak pembangkang, Pakatan Harapan telah mencadangkan supaya mana-mana ahli parti yang dipecat digugurkan secara automatik sebagai ahli parlimen. Kami tegas dalam memasukkan bahagian bahawa, jika dipecat, mesti gugur. Namun, Bersatu menentang ketika itu. Oleh itu, ia dimasukkan sebagai pengecualian. Jadi, kena baca perlembagaan, katanya.